Jemaah Menteri cadang tiga langkah segera tangani isu keselamatan di sekolah. Seramai 8.8 juta penerima STR akan terima bayaran fasa 4 bermula esok. Ashraf Wajdi beritahu PAU 2025 ditunda kerana bertembung dengan PRN Sabah. MIC sahkan tidak akan jemput Ahmad Zahid pada mesyuarat agung tahunan parti. Nik Nazmi tegur Fadlina umum pelan baharu secara tergesa-gesa hanya menampakkan belum faham. Dan Mahkamah Tinggi KK putuskan Kerajaan Persekutuan bertindak secara tidak sah hak 40% hasil Sabah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News edisi petang. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, Jemaah Menteri hari ini mencadangkan tiga langkah segera bagi menangani isu keselamatan di sekolah Termasuk kes buli dan jenayah yang semakin membimbangkan. Menurutnya, tiga langkah itu meliputi peningkatan pemantauan keselamatan di sekolah, larangan penggunaan telefon pintar kepada pelajar berusia 16 tahun ke bawah serta penambahbaikan kandungan pendidikan yang menekankan nilai dan akhlak. Katanya, mesyuarat hari ini menumpukan masa panjang terhadap isu pendidikan dan masalah disiplin pelajar yang membimbangkan ibu bapa serta masyarakat. Dalam hal itu ia tidak boleh ambil tindakan tergesa-gesa, kena teliti tetapi ada beberapa langkah yang boleh dilaksanakan segera. Dia berkata demikian ketika ditemui selepas menunaikan solat Jumaat di Surau Jannatul Firdaus, PPAM Seruling, Presint 5. Seramai 8.8 juta penerima sumbangan tunai Rahmah STR akan menerima bayaran STR 2025 fasa 4 bermula esok sebelum perayaan Deepavali iaitu lebih awal berbanding jadual asal pada pertengahan November ini kenyataan Kementerian Keuangan MOF hari ini memaklumkan bagi fasa ini kerajaan memperuntukkan sebanyak 2 bilion dengan kadar bayaran sehingga 700 yang ditetapkan mengikut kategori Jumlah ini turut merangkumi 200,000 pemohon baharu yang telah diluluskan bagi bayaran STR Fasa 4 dengan penyaluran dijadualkan bermula pada 13 November ini. MUF memaklumkan bahawa kerajaan akan terus membuka pendaftaran STR dan sumbangan asas rahmah SARA 2026 sepanjang tahun agar lebih ramai rakyat berpeluang mendapat manfaat daripada bantuan kerajaan. Perdana Menteri dan Menteri Keuangan Datuk Sri Anwar dalam kenyataan sama memaklumkan bahawa tekad kerajaan adalah untuk memastikan bantuan yang melibatkan agihan limpahan negara ini dapat dimanfaat oleh segenap lapisan rakyat Malaysia. Setia Usaha Agong Amno Ashraf Wajdi Dusuki memaklumkan Perhimpunan Agong Amno PAU 2025 yang dijadualkan 26 hingga 29 November ini ditunda ke 14 hingga 17 Januari depan pertindihan tarikh dengan PRN Sabah ke-17 difahamkan keputusan itu dibuat selepas Suruhanjaya Pilihan Raya SPR mengumumkan tarikh PRN Sabah yang akan berlangsung antara 15 hingga 29 November Ashraf berkata Penangguhan itu bagi memberi ruang kepada kepimpinan dan jentera AMNO di seluruh negara menumpukan sepenuh tenaga membantu kempen Barisan Nasional BN di Sabah. Dia berkata, fokus utama parti adalah untuk membantu BN meraih kembali kepercayaan rakyat negeri itu agar dapat kembali menerajui kerajaan. Ashraf berharap penangguhan ini dapat memastikan seluruh kekuatan AMNO dapat digerakkan untuk kemenangan BN Sabah demi kebajikan dan kesejahteraan rakyat. Mengikut jadual awal, PAU 2025 sepatutnya diadakan pada 20 hingga 23 Ogos depan, namun ditangguhkan ke November. Tiada siapa akan dijemput termasuk Zahid. AGM ini untuk perwakilan dan delegasi MIC sahaja. Presiden MIC SA Vineswaran mengesahkan tidak akan menjemput pengerusi Barisan Nasional BN Ahmad Zahid Hamidi pada mesyuarat agung tahunan AGM parti itu yang akan diadakan pada 16 November depan. Itu kerana AGM kali ini diadakan hanya untuk sehari dan akan memfokuskan kepada hal dalaman parti. Ketika ditanya adakah mesyuarat hari ini membincangkan pendirian parti itu sama ada kekal atau meninggalkan BN, Venuswaran membalas tunggu untuk AGM. Krisis dalaman antara MIC dan AMNO semakin memuncak apabila Venuswaran sebelum ini mendakwa Ahmad Zahid yang juga presiden AMNO sebagai seorang penipu. Beliau membuat dakwaan itu ketika merujuk kenyataan Ahmad Zahid bahawa kajian yang dibuat mendapati ahli MIC dan MCA tidak mahu parti mereka meninggalkan BN. Menteri Pendidikan Fadlina Sidik ditegur susulan pengumuman pelan baharu secara tergesa-gesa hanya menampakkan akar krisis belum difahami di sebalik perhatian umum pada isu keselamatan dan kesejahteraan pelajar. Bekas Menteri Nik Nazmi Nik Ahmad berkata, Kegusaran ibu bapa bukan hanya kerana kejadian buli atau jenayah di sekolah tetapi persoalan lebih mendasar iaitu apa yang sedang berlaku dalam sistem pendidikan. Katanya, masalah sebenar bukan sekadar kekurangan dasar atau pekeliling tetapi budaya dan sistem yang gagal menyokong guru serta pelajar. Pendekatan lima perkara yang diumumkan kementerian hanya menyentuh simptom bukan akar masalah Nik Nazmi menyorot perhatian kepada pengakuan Ketua Pengarah Pendidikan bahawa ada kes disapu bawah karpet mendakwa itu tanda sistem pentadbiran gagal memberi ruang kepada warga sekolah bersuara tanpa takut. Nik Nazmi berkata, seseorang menteri mesti mendengar terus pandangan dari lapangan, meneliti laporan dengan jujur dan memahami realiti guru yang menanggung tekanan setiap hari. Mahkamah Tinggi Kota Kinabalu memutuskan Kerajaan Persekutuan bertindak secara tidak sah dan melampaui kuasa perlembagaan apabila gagal menunaikan hak Sabah terhadap 40% hasil persekutuan selama hampir 5 dekad. Menurut Malaysia Kini, ketika menyampaikan keputusannya, Hakim Celestina Stuel Galit mengisytiharkan pemberian khas yang dibuat antara Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Negeri adalah tidak sah, ultra vires dan tidak rasional serta melanggar perlembagaan. Dia juga mendapati perintah semakan kedua dan ketiga yang dikeluarkan oleh kedua-dua kerajaan adalah tidak sah dan membenarkan permohonan sepenuhnya oleh Sabah Law Society (SLS). Mahkamah turut mengeluarkan perintah mandamus yang mengarahkan kerajaan Persekutuan menjalankan semakan semula hasil bersama Kerajaan Sabah di bawah perkara 112D Perlembagaan serta bersetuju dengan hak 40% Sabah bagi setiap tahun keuangan dari 1974 hingga 2021 dalam tempoh 180 hari. Formula perkongsian hasil itu menjadi isu berbangkit selama beberapa dekad. Ahli politik Sabah menuntut agar kerajaan persekutuan menunaikan hak negeri itu bagi 40% daripada jumlah yang melebihi hasil bersih yang diperoleh pada 1963. Penggunaan formula tersebut digantung sejak 1974 apabila kerajaan persekutuan sebaliknya menaikkan pembayaran pemberian khas kepada Sabah dan Sarawak. Sekian untuk edisi petang ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Next Step News. Jangan lupa untuk follow Facebook Nasdaq Malaysia dan subscribe YouTube Nasdaq TV. Nasdaq Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail, Assalamualaikum dan salam sejahtera.